Bekas wartawan RTM Alex Fernandez meninggal dunia petang semalam setelah dimasukkan ke hospital akibat tekanan darah rendah, mendiang berusia 82 tahun. Mendiang Alex berkhidmat di RTM antara tahun 1969 hingga 1984 selepas menjadi wartawan akhbar Malay Mail dan New Straits Times. When the TV came to Malaysia, that was I think 1969, that's what he told me. He transferred there, applied there, then so, he said, he's telling me he was the first TV reporter of Malaysia. Selepas bersara daripada RTM, mendiang menyertai bernama selain menjadi penyunting sambilan untuk berita radio 4RTM yang kini dikenali sebagai Trax FM. Mendiang meninggalkan seorang balu dan dua orang anak. Mayat mendiang akan disemadikan di tanah perkuburan Kristian Ceras Rabu ini.